Dengar Sekejap. Okay, tuan sekalian, boleh kita mulakan insya-Allah. Kita dah ada 30 orang, kita harapkan lebih ramai lagi. Tak apa, saya start dulu. Mudah-mudahan sikit demi sikit lah akan masuk. Okay. Baik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, tuan-tuan sekalian, jom kita sama-sama mulakan kita punya kelas tadabbur kita pada pagi ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tuan-tuan sekalian, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini kita dapat berhimpun, dapat berkumpul di sesi online kita pada pagi ini, tuan-tuan sekalian, anjuran daripada Saqafah Center. Dan alhamdulillah, atas pertemuan kita pada bulan ini, pada hari ini, sebab saya rasa agak lama juga kita tidak bersua. Sebab rasanya pada bulan lepas kita tak dapat persiaran, tak dapat nak teruskan kelas atas faktor jadual saya. So pada bulan ini alhamdulillah kita dapat juga, tuan-tuan sekalian, kalau ikutkan di awal bulan baru ni, tapi ada masalah dari sudut perjalanan saya daripada TV Hijrah, tak memungkinkan saya untuk nak mengadakan kelas, maka kita tangguhkanlah pada hari ini. Alhamdulillah kita dapat adakan kelas lah, tuan-tuan sekalian. Dan saya ucapkan terima kasih atas kesabaran tuan-tuan sekalian setia menunggu untuk kita adakan kelas, tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan kesabaran tuan-tuan sekalian diganjari dengan pahala yang sebesar-besarnya insya-Allah. Dan juga tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan usaha kita nak memahami Al-Quran ini Allah permudahkan dan Allah berkati, dan seterusnya kita dapat jadikan Al-Quran sebagai pedoman dalam kehidupan kita insya-Allah. Okay, jadi tuan-tuan sekalian, ikut jejak yang saya cuba trace balik last kelas kita pada bulan 80 sampai ayat mana, saya dapati kita dah berhenti sampai ayat ke-60. Okay, kita dah bincang sehingga ayat ke-60 surah Al-Kahfi. Maka hari ini, pada pagi ini, kita akan sambung bincang pada ayat yang ke-61. Ada tak mana-mana jemaah ataupun ahli kelas sekalian yang mungkin boleh sahkan? Kalau ikut saya punya jejak, saya tengok last kelas kita dulu pada 26 Ogos. Yes, 26 Ogos dulu kita dah bincang sampai ayat 60. Hari ni ayat 61, betul? Oh, sah tu tuan. Betul tu Datuk pun dah sahkan tu, dia kata Datuk Basri kata sah. Okey, so kalau sah alhamdulillah. So tuan-tuan sekalian, kita nak buang masa, saya nak manfaatkan 1 jam setengah dengan tuan-tuan sekalian pada pagi ini dengan kita berbincang ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jom kita mulakan. Seperti biasa tuan-tuan sekalian, kita mulakan dengan membaca isti'adzah terlebih dahulu. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis insya-Allah. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Firman Allah dalam ayat ke-61 surah Al-Kahfi, falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Maka apabila mereka berdua sampai ke tempat pertemuan dua laut itu, lupalah mereka akan hal ikan mereka, lalu ikan itu menggelunsur menempuh jalannya di laut yang merupakan lorong di bawah tanah. So dia punya terjemahan dia macam itulah. Okey, baik tuan-puan sekalian, dalam ayat ke-61 ini dia adalah continuation, penerusan daripada cerita Nabi Musa dengan Khadir. Dan ayat sebelumnya kita tengok ada cerita berkenaan dengan Nabi Musa AS dalam proses untuk mencari seseorang yang diisyaratkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mengetahui sesuatu yang tidak diketahui oleh Nabi Musa. So dalam Al-Quran tidak disebutkan nama Khadir tu, cuma dalam hadis, tafsiran dan hadis adalah menyebutkan yang individu yang dicari oleh Musa itu adalah Khadir.
Okey, setengah kita hari ini mungkin menyebutkan Khidir, kan Nabi Khidir, tetapi saya lebih cenderung kepada pendapat ataupun riwayat yang menyebutkan namanya adalah Khadir. Okey, Khadir. Okey, seterusnya tuan-puan sekalian, kalau saya boleh buat sedikit recap pada last kelas kita itu, iaitu pada bulan 8 baru-baru ni, bukan baru-baru ni lah, lama dulu bulan 8, saya dah menyebutkan tentang kenapa Nabi Musa AS mencari Khadir. Kalau tuan-puan sekalian masih ingat lagi dah. Kan? Sebab apa Nabi Musa cari Khadir? Tuan-puan sekalian masih ingat lagi tak? Sebab kan pada waktu itu Nabi Musa AS ditanya oleh Bani Israel berkenaan dengan, wahai Musa, siapakah yang paling berpengetahuan ataupun yang paling tahu tentang agama dalam kalangan kita ni, dalam kalangan Bani Israel ni. Maka tuan-puan sekalian, pada waktu itu Nabi Musa tahu ini adalah hilah ataupun trik yang Bani Israel nak buat kepada Nabi Musa, supaya Nabi Musa akan menjawab satu soalan tu dengan mungkin nampak macam biasa, tapi itu adalah mungkin perangkap untuk mereka nak melarikan diri daripada Nabi Musa. Mana taknya tuan-puan sekalian, Bani Israel ni kalau mereka nak angkat kaki tinggalkan Nabi Musa terus, tuan-puan sekalian boleh tak minta Jisa baik untuk mute kan, sebab dia ada bunyi, ada gangguan sikit tadi. Okay, kembali. Jadi tuan-puan sekalian, kalau kita kalau ikut kan, Nabi Musa macam, kalau jawab soalan tu mungkin nampak macam tak ada isu sangat, tapi ini mungkin soalan perangkap. Jadi soalan dia, Nabi Musa boleh hidu. Bani Israel ni kalau dia orang nak tinggalkan Nabi Musa, angkat kaki terus tinggalkan Musa, dia orang tak berani. Sebab berdasarkan track record, kebanyakan Bani Israel pernah menyaksikan Nabi Musa AS tumbuk sekali seorang Kibti, dan Kibti tu KO, mati tuan-tuan sekalian. Jadi berdasarkan peristiwa itu, banyak orang beranggapan, jangan kita buat pasal dengan Nabi Musa. Jangan buat pasal, sebab dia pernah tumbuk Kibti KO sekali tu, bukan je KO. Kalau kita barangkali buat pasal dengan dia, mau kalau dia tumbuk kita sekali, tak kita boleh KO sekali. Jadi sebab itulah mereka tak berani nak tinggalkan Nabi Musa secara kasar. Apa yang mereka boleh buat adalah mereka nak cuba cari cara yang tak kasar, ataupun cara yang mungkin barangkali tidaklah terlalu nampak wajar sangat. Lalu dia orang pun gunakan soalan-soalan sebagai salah satu cara untuk nak memerangkat Nabi Musa dan mengambil jawapan Nabi Musa sebagai asbab untuk meninggalkan Nabi Musa. Dan apakah soalan Bani Israel itu, puan sekalian? Nampak macam simple ya? Siapakah orang yang paling tahu tentang pengetahuan agama dalam kalangan kita? Sebab dalam kepala Bani Israel yang licik ini, tuan-puan sekalian, mereka berharap Nabi Musa akan jawab orang lain lah. Contoh, takkanlah Nabi Musa ni akan riak, akan ujub dengan ilmu dia. Takkan Musa nak sebut namanya sendiri. Itu dalam kepala Bani Israel yang bertanya. Lalu tuan-puan sekalian, bila ditanya kepada Nabi Musa AS, siapakah orang yang paling berpengetahuan agama? Maka Nabi Musa pada waktu itu menjawab dengan jawapan, aku lah. Jadi Bani Israel yang plan nak perangkap Nabi Musa dengan soalan itu supaya Nabi Musa jawab orang lain. Dan kalau Musa jawab orang lain, dia pun boleh katalah, okeylah kalau macam tu aku tinggalkan kamu Musa, aku follow orang yang dikatakan oleh kamu sendiri yang tahu ilmu pengetahuan agama lebih daripada kamu. Baik aku pergi belajar dengan dia sebab dia kan lebih tahu berbanding dengan kamu. Dia kata macam itulah lebih kurang tuan-tuan sekalian. Jadi bila Nabi Musa jawab dia yang paling tahu tentang agama, pada kita-kita tuan-tuan sekalian, Bani Israel mati akal ya. Mati akal lah nak buat apa. Lalu terpuaskan sebab itulah bila mana peristiwa itu dah berlalu, walaupun kalau ikutkan Nabi Musa jawab tu bukan sebab nak ujub, nak riak, tapi sebab nak menyelamatkan dakwah dia. Sebab tu Nabi Musa sebut dia yang paling tahu tentang agama. Okay? Lalu tuan-puan sekalian, walaupun tak salah, tetapi Allah masih lagi menegur dan memberitahu kepada Nabi Musa, bukan kamu yang paling tahu tentang agama. Dekat pertemuan dua laut sana, wahai Musa, ada seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang aku berikan rahmat kepada dia. Dia mengetahui sesuatu yang tidak kamu ketahui. Itu sebab kenapa Nabi Musa pergi dekat tempat pertemuan dua laut. Sebab ayat 61 ni yang kita baru baca sebentar tadi, ada cerita Nabi Musa dah sampai. Kalau ikutkan ada perkataan balagha, keduanya sampai. Siapa pula lagi seorang ni? Kan? Sebab tadi macam Nabi Musa seorang je nak pergi mencari. Tapi kenapa Allah guna balagha bukan balagha? Dia kalau ikutkan dalam ini balagha dia ada alif lepas ghain tu. Tapi kalau balagha seorang lah. Tapi balagha dia dua orang dalam bahasa Arab. Dia ra alif. Dia alif tu tuan-puan sekalian. Jadi siapa orang kedua yang turut bersama-sama dengan Nabi Musa mencari Khadir ni? Disebutkan dalam tafsiran, iaitulah Yusha bin Nun. Siapa tuan-puan sekalian? Yusha bin Nun. Siapa Yusha bin Nun ini? Yusha bin Nun ni adalah kawan lah. Kita boleh katakan kawan Nabi Musa. Dan Yusha bin Nun ni kalau dalam riwayat, kalau kita telusuri cerita Yusha ni, dialah yang disuruh oleh Allah dalam surah Al-Baqarah, tak silap saya, ya Allah kata masuklah kamu ke dalam Palestin tu, masuklah kamu ke dalam Baitul Maqdis. Dan pada waktu itu bila dah
berlaku Allah suruh masuk tu dikatakan masa itu Nabi Musa dah wafat, dan yang memimpin masuk Bani Israel ke dalam Baitul Maqdis adalah Yusha bin Nun. Jadi orang Yusha bin Nun ni adalah figura penting jugalah, sebab dia banyak orang katanya orang kata berdamping dengan Nabi Musa alaihissalam. Jadi bila kata dua sampai dekat pertemuan dua laut tu, maksudnya dia, Nabi Musa dan juga Yusha bin Nun. So bila dua-dua orang ni sampai, apa yang berlaku? Nasiyahutahuma. Kedua-dua ni, kalau ikutkan tuan-puan sekalian, mestilah kalau nak bergerak jauh, sebab Nabi Musa nak cari Khadir ni, mestilah menempuh satu perjalanan yang sangat panjang. So bila dah tempuh perjalanan panjang ni, mestilah kena ada bawa bekalan makanan. Jadi bila mana bekalan makanan tuan-puan sekalian dibawa, so apa yang berlaku? Ada berlaku kes di mana mereka berdua ini tuan-puan sekalian lupa pasal ikan yang mereka bawa. Lupa pasal ikan yang mereka bawa. Sebab dalam ayat 60 sebelum ini, masa tuan-puan sekalian dia sampai tu, dia masa sampai dekat pertemuan dua laut tu, Khadir tak ada. Walaupun Allah kata dekat situ yang dikatakan lokasi Khadir tu ada tuan-puan sekalian ayat 60, tapi ayat 61 tuan-puan sekalian didapati tak ada. Sebab ayat 60 bagi tahu kepada kita semua, Nabi Musa kata walaupun Khadir tak ada kat situ, dia nak teruskan juga perjalanan untuk mencari Khadir. Okay. So bila mana nak teruskan perjalanan, so walaupun dah tak ada kat tempat pertemuan dua laut ni, dia nak teruskan lagi perjalanan. Tapi takdir Allah, ayat 61, Allah takdirkan makanan diorang tertinggal. Diorang terlupa pasal makanan tu. So bila terlupa pasal makanan, disebutkan oleh Allah, dikatakan mereka bawa ikan. Hud ni maksudnya binatang laut. So apalah binatang laut tu mungkin boleh dibawa, mungkin ikan lah yang disebutkan dalam tafsiran ikan. So ikan tu dia terlupa dan mengakibatkan ikan tu telah meluncur masuk ke dalam lautan. Jadi nak katanya makanan tu dia orang tak ingat, bukan sekadar tinggal duduk kat situ saja, tapi ikan-ikan semua sudah meluncur masuk ke dalam lautan. Itu ayat 61 ni cerita lah. So tuan-puan sekalian kena ingat tau, cerita pasal dia orang ada bawa makanan, dan makanan itu dia orang tertinggal, dia orang terlupa dan dia orang tertinggal, dan makanan tu dah masuk dah ke dalam lautan. Okay. Dan dia orang pun teruskan perjalanan tuan-puan sekalian. Lalu ayat 62. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Setelah mereka melampaui tempat tu, maksudnya mereka bukan lagi dekat tempat pertemuan dua laut tadi tu. So mereka dah melampaui, mereka dah ke depan daripada tempat pertemuan dua laut. Berkatalah Nabi Musa kepada Yusha. So macam biasalah bila dah tadi masa berhenti dekat tempat pertemuan dua laut tu tak berasa lapar lagi. So ayat 62 ni cerita pasal Nabi Musa dah rasa lapar. Nabi Musa rasa lapar. So bila Nabi Musa rasa lapar, dia minta kat kawan dia. Dia kata kat teman dia, bawalah ghada'ana. Ghada'ana ni kalau ikutkan makanan lah. Tapi disebutkan dalam tafsiran, dia kata bawalah makan tengah hari. So nak katanya peristiwa tu berlaku pada situasi, pada waktu tengah hari. So logik lah bila tengah hari ni orang lapar tu puan sekalian, maka diminta kepada Yusha, Musa minta kat Yusha, bawalah makanan kita. Mana makanan kita bawa tu? Bawalah makanan kita. Sebenarnya kita telah mengalami penat lelah dalam perjalanan kita ini. So bila minta bawa makanan, tuan-puan sekalian, itu menandakan yang Musa sudah lapar. Tapi bila dia explain, di samping dia merasai kelaparan tu, dia kata juga safarina hadha nasaba, perjalanan kita ini sudah kita rasa letih. Maksudnya dua dalam satu. Pertama lapar, yang kedua letih. Lapar dan letih. Maksudnya ini adalah situasi yang bukan biasa-biasa. Kalau lapar saja mungkin okey tuan-puan sekalian. Kita kalau bulan puasa lapar kita boleh tahan lagi. Kan masa mula-mula tuan-puan sekalian kita tak dapat nak breakfast, bila dah lalu waktu pagi kita tak nak breakfast. So tak makan kita okey lagi sebab kita dah sahur. Tapi bila masuk waktu tengah hari tuan-puan sekalian, betul tak betul kita bukan sekadar rasa lapar je. Yang menyebabkan kita jadi macam susah dan kita rasa struggle masa bulan puasa tu adalah sebab kita didatangi dengan rasa letih sama. Betul tak? Kita lapar plus kita letih sekali. Tu yang jadi orang yang pada awalnya masa mula-mula lepas sahur pergi tempat kerja pagi-pagi tu semangat, energetik, tapi bila menuju ke tengah hari lepas zuhur tuan-puan sekalian dah kinyok sikit dah. Kan? Muka pun sememeh je tuan-puan sekalian tak? Sebab dia bukan sekadar lapar tapi dia letih. So Musa menggambarkan situasinya bukan sekadar lapar. Tapi dia sekarang, dia lapar dan letih. Sebab apa? Sebab banyak tuan-puan sekalian, lagilah menguji juga emosi pada waktu ini.
Allah bagi isyarat Khadir ada dekat pertemuan dua laut. Tapi sampai ke tempat tu Khadir tak ada. Tapi tidaklah Musa mengatakan Allah tipu kot. Tak, Musa tak pernah menyalahkan Allah. Mungkin barangkali Allah tidak izinkan lagi untuk Musa berjumpa dengan Khadir. Itu yang dipercayai oleh Musa. Sebab tu Musa kata dalam ayat ke-60 sebelum ini, dia kata apa? La abrah, aku tak akan berhenti. Aku akan teruskan perjalanan hatta ablugha majma'al bahraini au amdiya hukuba. So aku akan teruskan perjalanan sehingga sampai dekat pertemuan dua laut, ataupun kalau tak jumpa dekat situ aku akan teruskan juga perjalanan mencari Khadir, walaupun perjalanan itu akan mengambil hukubah. Hukubahnya apa? Perjalanan yang mungkin akan makan tahun. Bukan sekadar makan hari, tapi makan tahun. So punya committed Musa nak pergi belajar. Dia kata apa? Kalau aku tak jumpa kat sini, bukan bermaksud Allah tipu. Tapi mungkin aku yang belum cukup berjalan dan mencari, maka kalau tak jumpa dekat sini, aku akan teruskan juga perjalanan au amdiyah hukuba. Kalau tak jumpa kat situ, mungkin aku akan teruskan perjalanan bertahun-tahun sehingga aku jumpa. So bayangkan mula-mula expectation pertama tu ada kat sini kot, tapi tak ada. Turun dan teruji emosi. Sekarang ayat 62 dah lapar, penat pula tu. Jadi situasi sedang begitu dahsyat untuk Musa ketika ini. Lalu ayat 63. Setelah minta bawa makan tengah hari pada Yusha' bin Nun, apakah yang berlaku? Ayat 63. Qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrah fa inni nasitul hut wa ma ansanihu illa asy-syaitanu an adhkurah wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Temannya berkata, Yusha' bin Nun pun berkata, tahukah apa yang telah terjadi ketika kita berehat dekat batu besar itu? Batu besar itu letaknya di mana tuan-tuan sekalian? Di tempat pertemuan dua laut tadi. Sebab ayat 62 bagi tahu kan dia orang berhenti rehat. Dekat tempat ayat 62 pula. 61. Ayat 61 kan dia orang dah sampai, Khadir tak ada, dia orang rehat sat kat situ. So makanan tu dia orang terlupa dekat situ lah masa duduk bersandar dekat batu dekat pertemuan dua laut tu. So kata kawan dia tadi, Yusha' bin Nun kata, tahukah kamu apa yang berlaku dekat batu kita duduk berehat tadi tu, batu besar tu? Sebenarnya aku lupakan hal ikan itu. Okey. Dan tuan-puan sekalian, ambil dan belajarlah daripada sikap Yusha'. Yang interestingnya kalau tuan-puan sekalian alert dari sudut bahasa dan penggunaan berapa orang yang Allah sebut dalam ayat-ayat tertentu, kalau tuan-puan sekalian tengok pada ayat yang ke-61, cuba tengok ayat 61, tuan-puan sekalian akan tengok Allah bagi tahu kedua-duanya yang terlupa pasal ikan. Allah tak kata nasiya Yusha' ataupun Allah bagi tahu yang Yusha' je yang terlupa. Allah kata nasiya, bukan nasiya. Nasiya, ya ada alif. Jadi dua-dua orang yang terlupa kata Allah. Obviously 61 Allah bagi tahu bukan Yusha' je yang terlupa, ayat 61 bagi tahu dua-dua lupa. Tapi masa ayat 63 kita baca tuan-puan sekalian, bila Musa minta makanan, sebab dia merasakan makanan itu ada, so bila mana Yusha' respon kepada permintaan Musa tadi, Yusha' tak pula kata, kan kita lupa, dia tak sebut dua-dua. Tapi tengok betapa bagusnya sikap bersahabat Musa dengan Yusha' bin Nun ini. Yusha' bila diminta makanan oleh kawan, dia tak tuding jari. Kau kan lupa. Dia tak sebut kau yang lupa. Dia tak sebut kita berdua yang lupa. Tapi dia sebut fa inni nasitul hut. Ini sesungguhnya aku yang lupa. Wow. Kan nampak bercanggah tu. 61 Allah kata apa? Dua-dua lupa. 63 Yusha' mengaku dia je yang lupa. Faham tak faham? So ini adalah satu sikap yang sangat bagus, iaitu bukanlah kita take the responsibility ataupun kita take the blame. No, itu adalah mungkin barangkali boleh merendahkan kita punya status. Tetapi poin saya kat sini adalah tak sukanya Yusha' ini mind blaming game. Tahu tak? Kita bukan nak suka sangat ambil blame tu, tetapi kita jangan jadi orang yang suka blaming orang lain. Nabi-nabi kita, hatta orang salih dalam Al-Quran tuan-puan sekalian, memang Allah tunjukkan bila berlaku sesuatu kesalahan, mereka tak pernah letakkan jari mereka kepada orang lain. Mereka tak tuding jari mereka kepada orang lain. Mereka elakkan blaming game. Seperti Nabi Yunus AS. Nabi Yunus AS waktu dia kena telan dalam perut ikan, kita mungkin expecting Yunus dalam perut ikan itu akan selalu menyebut-nyebutkan kepada Tuhan, ya Allah, kau tahu kan siapa yang salah kan? Aku bukan lari tinggalkan kaum aku disebabkan aku suka-suka nak lari. Tapi tu kaum aku tu tak mau dengar.
Yunus boleh guna alasan di depan Allah bagi tahu bukan aku salah 100%. Wahai Allah, kalau kau nak hukum aku dekat dalam perut ikan ni, patutnya kau kena salahkan juga kaum aku yang menolak aku tanpa belas kasih. Sebab aku ni dalam keadaan marah tinggalkan mereka ni. Sebab mereka bukan aku tak explain dengan jelas. Aku dah explain dengan jelas, tapi dia tak nak juga beriman kepada Allah. So kalau kau nak letakkan full blame tu kepada aku, patutnya kau salahkan mereka. Yunus ada posisi tu untuk meletakkan blame tu kepada kaumnya di Nainawa. Tetapi tuan-puan sekalian, Yunus AS, kita semua tahu apakah skrip yang kerap kali diulang sepanjang dalam perut ikan. Yang tuan-puan sekalian pun mungkin ada kalangan tuan-puan sekalian hafal skrip Nabi Yunus, iaitulah satu tasbih yang berbunyi La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan kamu ya Allah, maha sucimu ya Allah, inni sesungguhnya aku kuntu minaz zalimin, telah menjadi orang-orang yang zalim. Ada dia turun jari pada kaum dia? Tak ada. Sebaliknya aku yang zalim. Nabi Adam AS makan buah larangan. Dia boleh salahkan syaitan dan iblis yang menggoda dia untuk makan. Tetapi dia masih berdoa dan bertaubat kepada Allah. Dia tak pernah kata iblis salah, syaitan salah. Yang dia katakan, Rabbana zalamna anfusana. Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Ada dia blame game? Tak ada. Ada dia buat blaming game? Ada dia menyalahkan orang lain? Tak ada. So bila salah aku. Jangan letakkan salah kita pada orang lain. Semata-mata nak dilihat elok je di mata masyarakat, kita tak mampu untuk nak mengakui kesalahan kita. So Yusha' bin Nun, walaupun Allah sebut ayat 61 tadi dua-dua lupa, tapi Yusha' bin Nun tak suka blaming game sebab dia kata tak rugi pun mengakui kesalahan. Dia kata inni nasitul hud, aku yang terlupa pasal ikan tu. Dan dia pula tuan-puan sekalian meletakkan dan dia mengatakan wama ansanihu illa syaitanu an adhkura. Dan tiadalah yang menyebabkan aku lupa daripada menyebutkan halnya kepadamu melainkan syaitan. Maksudnya dalam perjalanan mungkin barangkali Yusha' dah sedar makanan tu tak ada. Tapi dia terlupa nak khabar pula beritahu kepada Musa berkenaan dengan ni makanan tu, dan dia kata tak adalah yang menyebabkan aku lupa nak bagi tahu pasal benda ni kat kamu wahai Musa melainkan syaitan yang telah melupakan aku. Okay, syaitan telah melupakan aku. Dan ikan itu pun telah menggelunsur menempuh jalannya di laut dengan cara yang menakjubkan. So macam itulah. So nak kata ni tuan-puan sekalian, ada dua possibility. Maksudnya mungkin masa dekat tempat pertemuan dua laut tu lagi, Yusha' dah tahu dah ikan tu masuk dalam laut. Ada juga mengatakan tuan-puan sekalian, Yusha' sedar sebelum daripada soalan Musa ni diajukan. Maksudnya mungkin dalam perjalanan, kan? Tapi dah melewati dah pun kawasan pertemuan dua laut. So Yusha' dah bagi tahu dah, ikan kita ni bukan sekadar kita tertinggal kat batu, tapi ikan tu dah menggelusur masuk dalam bahar. Sabilahu wattakhaza sabilahu, dia telah mengambil jalannya fil bahar, ke dalam lautan. So Musa, kau dengar baik-baik cakap aku, kita bukan sekadar terlupa tertinggal, tetapi kita ni terlupa tertinggal dan ikan tu dah masuk laut. Jelas Yusha' bin Nun bagi tahu kat Nabi Musa keadaan pada makanan yang dia dah bawa sebelum ini. Okay, jelas. Maksudnya apa? Memang ikan tu kalau dah masuk dalam lautan balik, oh payahlah nak pergi ambil balik kan, sebab lautan bukan lautan tu kecil-kecil, bukan dekat dalam kolam kecil, tidak, ni memang dalam lautan. Nak cari ikan kita tak ada punya lah payah, mereka kita tangkap ikan baru balik kan. Jadi tuan-puan sekalian, itu situasi dia. Okay? Tapi tuan-puan sekalian, jangan kesampingkan cerita ayat 62 yang saya khabarkan pada tuan-puan sekalian tadi, iaitu Nabi Musa dia bukan sekadar lapar, tapi dia juga letih. So anda kena faham emosi orang yang lapar dan juga orang yang letih. Saya nak tanyalah pada tuan-puan sekalian. Saya belum cerita pasal dulu kita ambil lapar. Tuan-puan sekalian, bila kita lapar, emosi kita stabil tak? Komen sikit saja nak berinteraksi dengan tuan-puan sekalian ni. Sebab saya seseorang je bercakap tadi kan, nak bersembang dengan tuan-puan sekalian pula. Masa tengah lapar tuan-puan sekalian, emosi stabil tak? Ni tengah lapar ni bukan cerita pasal letih ni, lapar je. Emosi macam mana kita masa tengah lapar tuan-puan sekalian? Cuba komen sikit. Komen boleh, bersuara boleh. Kan? Saja nak bersembang lah dengan tuan-puan sekalian sikit. Kan? Saya pun dalam bilik seorang-seorang dah. Tu. Ya, tak stabil kan? Emosi kita dalam keadaan bergolojak, mungkin barangkali mood swing. Orang kata istilahnya mood swing bila tengah lapar ni.
Sebab tu orang kata jangan buat pasal dengan orang tengah lapar ni. Kan? Daripada dia tengah duk cari makanan yang boleh dia makan, mungkin nasi, mungkin ayam, tapi sebab kita buat pasal dengan dia, mungkin dia tak makan nasi, dia tak makan ayam, dia makan kita. Makan kita tu bukan gigit pergi makan, tidaklah, mungkin dia akan beremosi dengan kita. Betul tak? Itu baru cerita pasal orang yang lapar. Orang yang lapar pun dia punya emosi dah tak menentu. Ini kan pula kalau lapar plus letih. Orang lapar plus letih, dia punya emosi lagi lah, jangan buat main. Jangan disentuh. Kadang-kadang kita buat benda tu sikit je, kita sentuh sikit je, tapi dia punya melenting dia punya naik angin dia tu tuan-puan sekalian, macam tak ingat dunia. So sebab tu tuan-puan sekalian, jangan buat pasal. So bila mana peristiwa ini diberitahu kepada Musa alaihissalam, Musa menunjukkan yang dia still lagi seorang manusia. Ya betul, Nabi Musa seorang nabi, seorang rasul, tapi nabi-nabi, rasul-rasul masih lagi manusia, dan nama pun manusia akan ada perasaan lapar, akan ada rasa lapar, akan ada rasa letih. Jadi tuan-puan sekalian, dan nama pun juga manusia tuan-puan sekalian, bila lapar dan letih, emosinya akan teruji. Kadang-kadang akan mengambil tindakan yang sangat emosional pada waktu itu. Kan? Lalu bila mana dah tahu situasi, kita ingatkan Musa kata tak apalah, kita redalah, kita jalanlah ke depan, kot lah dekat depan sana tu ada makanan lain. Tapi sebab kalau ke depan sana tu tuan-puan sekalian, dia macam betting tau. Dia macam kot lah ada. Sebab bergerak ke depan bermaksud kot lah ada makanan kat depan tu. Tapi Musa alaihissalam menunjukkan dalam ayat ke-64 lagi, dia tak nak ambil risiko dan tak nak ambil betting yang 50-50. So kalau boleh, kalau ada 50-50 punya situation, dia tak nak 50-50. Kalau boleh, at least ada makanan tu kena lebih tinggi berbanding dengan tak ada makanan. Contoh kalau bergerak ke depan, 50-50 ada ataupun tak ada makanan. Dia 50-50. Tetapi kalau Musa fikir, kalau kita patah balik kat tempat tadi, which means dekat tempat pertemuan dua laut tu, so mungkin daripada 50-50 tadi ke depan 50-50, mungkin kalau kita patah balik, dia bukan 50-50 sebab makanan kita tadi tertinggal kat situ kan. Menggelusur masuk pun dekat area kawasan tu kan. Maksudnya mungkin ikan-ikan tu masih lagi ada kat laut. So daripada 50-50, so dia dah mungkin meningkat at least maybe 55% makanan ada kat tempat tadi, maybe 45% je yang tak ada. Nampak tak? So dia ambil the minimal yang paling sikit punya possibility tak ada makanan. Okay, kalau ke depan 50-50. Kalau patah balik ke belakang, chance untuk ada tu lebih tinggi berbanding dengan bergerak ke depan. Sebab itu ayat 64 tu puan sekalian, qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihi ma qasasa. So tuan-tuan sekalian, Nabi Musa berkata, itulah yang kita kehendaki, mereka pun balik semula ke situ dengan menurut jejak mereka. Maksudnya apa? Musa kata, kita patah balik. Patah balik. So tuan-puan sekalian, ini menggambarkan Musa tadi, kalau saya sebut tadi tuan-puan sekalian, kita just dengan lapar pun dah beremosi. Tapi bila Musa memutuskan untuk patah balik dan tak sanggup betting 50-50, kalau boleh nak 55-45, 60-40 ke, 60 ada, 40 tak ada, 55 ada, 45 tak ada. So tuan-puan sekalian, ini bukan cerita pasal orang yang dah lapar biasa. Tapi ini orang yang sangat lapar dan sangat letih. So tuan-puan sekalian kena tambah sangat je. Sebab orang yang tak sangat lapar dan tak sangat letih, tuan-puan sekalian, mungkin takkan ambil this kind of decision. Dia mungkin akan teruskan je perjalanan bergerak ke depan. Tak perlu patah balik ke belakang. Tapi sebab dah tak sanggup betting dengan possibilities 50-50. So far understand or not? Faham tak faham? So that's why dia kata patah balik. Kita patah balik. So tuan-puan sekalian, takdir Allah Subhanahu Wa Taala, masa dia on the way nak pergi dekat pertemuan di antara dua laut tadi, sebab itu tempat yang dia tinggalkan pun tadi, dia dah lewati pun kawasan tu, dia dah bergerak ke depan pun, tapi sebab kes makanan ini menyebabkan Musa kembali berpatah balik ke tempat pertemuan dua laut. Dan sebelum sampai dekat tempat dikatakan Sakhrah tadi tu, tempat dikatakan batu tertinggal makanan, mungkin di situlah lokasi yang akan ada kemungkinan besar makanan kita tu masih lagi ada yang berbaki dekat situ. Kok masih ada lagi ada kat situ. Sebab kita tak ada rehat dekat Sakhrah batu besar tadi, kita pergi kat situ balik. Sebelum sampai dekat Sakhrah, sebelum sampai dekat batu besar yang didakwakan tadi itu tempat mereka berehat dan situ makanan berlakunya, tertinggal makanan,
Allah kata tak sempat sampai kat Sakhrah. Ayat 65. Fawajada 'abdan min 'ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna 'ilma. Tak sempat sampai. Tiba-tiba takdir Allah, mudah cerita, jumpa Khadir. Lalu mereka dapati seorang dari hamba-hamba kami yang telah kami kurniakan rahmat kepada rahmat daripada kami, kepadanya daripada kami, dan kami telah mengajarkan sejenis ilmu dari sisi kami. So tak sempat nak tengok makanan ada ke tak ada, jumpa Khadir dah. So tuan-puan jangan lupa tau, situasi Musa sekarang bukan lapar je dan letih je. Dia sangat lapar dan dia sangat letih. That's why dia ambil decision patah balik. Understood? Jelas Tapi dalam keadaan sebegitu emosinya Musa, tak sempat sampai dekat Sakhrah Batu Besar, jumpa Khadir. Tuan-puan sekalian kena ingat tahu kronologi ni, supaya tuan-puan sekalian lepas ni, apa pun cerita ke depan pasal Musa, tuan-puan sekalian akan ada fakta yang adil untuk nak evaluate tentang Musa. Sebab saya dah jumpa banyak kes orang yang tak clear, mana ada orang sebut clear, orang yang tak clear, orang yang tak jelas tuan-puan sekalian, tentang mukaddimah cerita ni, dia berpotensi besar untuk buat kesimpulan yang salah kepada Musa. Terus terang saya cakap. Saya dah study dah tuan-tuan sekalian, saya dah tengok banyak kes orang buat kesilapan dalam memberikan nisbah dan kesimpulan pada Musa. Puncanya apa? Sebab tak study mukaddimah. Dia malah nak fikir pasal kenapa Allah kena cerita pasal berjalan dengan Yusha. Lepas tu dah sampai dekat checkpoint tu, Khadir tak ada, bergerak ke depan, ingat pasal makanan, lepas tu last sekali patah balik. Dia macam mana nak fikir, kenapa Allah ceritakan pasal benda ni? Sedangkan kalau orang yang selalu tadabbur Al-Quran, dia akan ada satu kepercayaan, setiap babak yang dirakamkan oleh Allah, tidak pernah Allah rakamkan ianya secara sia-sia. There must be a reason. Mesti ada sebab kenapa Allah rakamkan dalam banyak-banyak plot. Allah ceritakan pasal babak dia pergi, tak ada, patut ingat makanan, patah balik. Mesti ada sebab. Sebab salah satunya yang kita dah boleh keluarkan sekarang, sebab Allah sedang nak explain macam mana emosi Musa sekarang. So anda bayangkan tujuan sekarang ni berpatah balik, tidak nak cari Khadir lagi masa tu. Tujuan berpatah balik. Tadi masa berjalan tu tujuannya cari Khadir. Tapi sekarang tadi masa dia berjalan nak pergi ke pertemuan dua laut, niatnya cari Khadir. Tapi Khadir tak ada. Tapi masa dia bertukar niat, iaitu untuk nak cari makanan yang tertinggal, Khadir ada. Khadir ada kat situ. So, anda boleh bayang tak macam mana gelojak emosi Musa? Aduh, jumpa dia pula. Tadi aku nak cari makanan. Tak sempat nak jumpa makanan, dah jumpa. Dah jumpa Khadir. Jawab ni Allah kata, jumpalah abdan min ibadina. Dan Allah sebut Khadir dalam sebutan apa? Hamba Allah yang diberikan rahmat. Sebab terpuaskan kalau pernah baca cerita ni, kita akan dengarlah cerita Khadir yang sangat berpengetahuan, yang tahu sesuatu yang tak diketahui oleh Nabi Musa. Bahkan bahasa mudahnya dia seolah-olah macam tahu masa depan. Dia dapat ilmu yang boleh membaca masa depan. Ini ilmu luar biasa. Tapi Allah kata, segenap kelebihan yang ada pada Khadir itu yang kamu akan kagumi sebentar lagi, ketahuilah itu adalah kesan daripada rahmat aku. Bukan sebab Khadir tu hebat, bukan sebab Khadir tu berpengetahuan sangat sampai dia dapat ilmu tu, tetapi sebab aku bagi rahmat kat dia, that's why he knows. Sebab tu dia tahu. Okay, boleh? So ingat tentang ilmu rahmat. Rahmat bukan sekadar cerita pasal pelukan kasih sayang Allah, bukan cerita pasal Allah tu sangat sayang pada hambanya, tapi rahmat juga boleh berlaku dalam bentuk Allah mengurniakan ilmu yang sangat luar biasa kepada hamba-hambanya seperti apa yang berlaku kepada Khadir. So rahmat juga, bila kita mohon rahmat, dia boleh juga bermaksud kita mohon ilmu pengetahuan. Okay, jelas? So ayat 65. Tak jumpa makanan, jumpa Khadir. Lalu kita ingat ke Musa akan katalah, Khadir Sa'ah, aku nak pergi tengok dekat batu tu Sa'ah, ada tak makanan aku tadi? Kan, lepas tu kita deal balik. Kita ingatkan macam tu kes dia. Kita ingatkan itu cerita dia. Tak. Bila jumpa Khadir, tak ada pula Musa kata nak pergi ambil makanan dulu. Sebaliknya, the deal terus berlaku. Deal tu, perbincangan, lock the deal tu terus berlaku. Orang kata mudah, sesi untuk berunding dengan Musa AS bersama sesi rundingan antara Khadir dengan Musa terus berlaku saat mereka berjumpa, tuan-tuan sekalian. Lalu ayat 66. Qala lahu Musa,
hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Nabi Musa berkata kepadanya, bolehkah aku mengikutimu dengan syarat engkau mengajarku dari apa yang telah diajarkan oleh Allah kepada ilmu yang menjadi petunjuk bagiku. So terus Musa menyatakan hasrat untuk lock the deal. Boleh tak kau ajarkan sesuatu yang aku tak tahu? Bahasa mudah macam itulah. Boleh ajar tak? So ini juga tuan-puan sekalian adab yang bagus. Bukan tok guru pergi cari anak murid pergi cari tok guru. Itu yang sepatutnya. Kan? Kadang-kadang hari ni tuan-puan sekalian itulah. Kadang-kadang bila punyalah semangat untuk nak menuntut ilmu tu makin berkurangan sampai tok guru yang kena bersungguh cari anak murid. Bukan anak murid yang bersungguh cari tok guru. So perjalanan Musa tu sendiri yang menggambarkan kali pertama tak jumpa tu tak mematahkan semangat dia sebab dia still nak cari guru. So itu juga tadabbur refleksi yang kita boleh keluarkan. Carilah guru. Dan ambil sikap semangat dan bersungguh Musa AS dalam mencari guru tu tuan-puan sekalian. Boleh Okay, itu ayat 66. So, dia pun minta, boleh tak kau ajarkan sesuatu yang aku tak tahu. Dan mudah-mudahan apa yang kau ajarkan itu akan menjadi apa? Rusyda untuk aku. Kenapa ni? Okay, akan menjadi rusyda. Rusyda ni adalah petunjuk lah. So ini juga tujuan ilmu. Okay, ini menarik. Saya nak tadabburkan juga babak ini. So kenapa Nabi Musa AS menutup permintaannya itu tadi dalam ayat yang ke-66? Dia tidak kata antu'allimani. Dia tak sebut ajarkan aku dan kan. Tapi dia sambung mimma ulim tarushda. Kau ajarkan kepada aku dari apa yang kamu telah ajar itu tadi, aku akan dapat rusyda. Aku akan dapat petunjuk. Ini bagus tuan-puan sekalian untuk kita tadabburkan sekejap. Iaitu banyak orang yang cari ilmu, dia sekadar expecting, saya nak knowledge dan knowledge. So knowledge tu dia fahami dalam bentuk apa? Saya bertambah pengetahuan. Sebelum ni saya tak tahu, now saya tahu. Nampak tak? Dia focusing kepada tak tahu kepada tahu. So now I know. So bila dia belajar, I know. Saya belajar, I know. Saya faham, I know. So dia nak fokus kepada knowing something. Dia nak tahu sesuatu. Tapi Musa AS straightforward, dia ajarkan kepada kita matlamat ilmu tu bukan sekadar nak menyebabkan kita tahu. Tapi matlamat ilmu tu adalah ilmu yang kita tahu tu tadi menjadi rusyda, menjadi pedoman, menjadi petunjuk dalam kehidupan kita. Okay? Sebab itu dia kata ulim tarusyda. So ilmu yang aku harapkan kamu tunjukkan kepada aku, kamu ajarkan kepada aku wahai Khadir, adalah ilmu yang boleh jadi rusyda kepada aku. Bukan sekadar knowing something, but knowing something that can lead my action to the right path. Cewa speaking. Okay? Mengetahui sesuatu yang boleh membawa saya ataupun kita semua, ilmu tu boleh bawa kita semua kepada satu jalan yang betul. Tindakan yang betul, pilihan yang betul. Itulah rusyda. Rasyada, kita dah bincang sebelum ni. Satu petunjuk yang akan memampukan kita untuk buat right choice, satu pilihan yang betul. Okay? So itulah. Sebab kenapa cerita pasal rusyda kat sini, bukannya hudan, petunjuk pun hudan juga. Hudan pun petunjuk. Rusyda pun petunjuk. So what is the difference? Kenapa Musa minta rusyda? Sebab dia sendiri dah belajar sesuatu daripada peristiwa masa dia jawab soalan Bani Israel. Dia mesti juga berada dalam dilema, nak jawab aku ke orang lain, nak jawab aku ke orang lain. Dan masa tu dia pilih dia dan Allah tegur itu salah. Bukan kamu yang paling tahu, ada orang lain yang lebih tahu. So dia tahu yang masa tu dia tersilap jawab. Dia tahu dia sudah buat pilihan yang salah. So apa yang dia ingin sangat pada waktu ini, belajar dengan Khadir adalah segala ilmu-ilmu yang kau ajarkan kepada aku nanti adalah ilmu yang boleh memampukan aku. Salah satunya adalah aku akan buat a right choice in my life. So dalam aku menjawab soalan, kalau aku dalam dilema, aku akan buat satu kesimpulan yang betul. Tidaklah akan menempah kemurkaan Allah, tidak akan menempah satu kesalahan di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Itu rusyda. Itu rusyda. Boleh? So itulah yang dikatakan oleh Musa. So from now on tuan-puan sekalian, belajar tu niatkan supaya kita juga dapat rasyada. Bukan sekadar belajar untuk sekadar niatnya untuk to know something only. Just to know something. But kita nak go beyond that.
memanfaatkan ilmu yang kita ketahui. Okay? So, tanda ilmu itu bermanfaat, kita banyak buat pilihan yang betul dalam hidup. So, itu keperluan ilmu. Saya ulang tanda kita ni tuan-puan sekalian dapat ilmu yang bermanfaat adalah apabila ilmu itu menyebabkan kita mendapat petunjuk untuk membuat pilihan yang betul dalam hidup. Okay? So, itu tanda ilmu bermanfaat. Sebab tu ada kata-kata menyebutkan, man yazdad ilma wa lam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Barang siapa yang bertambah ilmunya tetapi tidak bertambah petunjuk dalam hidupnya, lam yazdad minallahi illa bu'da. Tidak ada benda lain yang Allah tambahkan padanya melainkan kejauhan daripada Allah. Dapat tangkap tak? Barang siapa yang bertambah ilmunya tapi tidak bertambah petunjuk dalam hidupnya, maka tidak lain hanyalah Allah akan menjauhkan dia dengan ilmu tu tadi. Maksudnya apa tuan-puan sekalian? Memang berdasarkan petikan kata-kata itu, memang kita kena menjadikan ilmu supaya dilihat bukan sekadar nak tahu, tapi kita nak mencari pedoman dan petunjuk dalam kehidupan. So change our mindset bila kita belajar. Sebab tu belajar Quran pun sama. Saya nak cari guidance. Saya bukan sekadar nak tahu knowledge, but saya nak cari ihdina, apa guidance from Allah. Untuk saya nak buat pilihan, untuk saya nak perbetulkan karakter saya, sikap saya. So kita nakkan sangat-sangat petunjuk itu. Boleh? So itu ayat ke-66. Lalu respon pertama Khadir bila mendengar permintaan Musa nak belajar dengan dia, respon pertama Khadir adalah sesuatu yang kita nampak, itu respon dia. Apa respon dia? Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ia menjawab, sesungguhnya engkau wahai Musa tidak sekali-kali akan dapat bersabar bersamaku. Okey? Dapat bersabar bersamaku. So respon pertama Khadir bila dengar Musa nak pergi belajar dengan dia, minta nak belajar, dia kata, sesungguhnya aku rasa kau tak akan dapat bersabar denganku. Dia kata. Okey? So tuan-puan sekalian kena tengok juga Arabic terms yang digunakan dalam ayat 67. Kalau kita baca ayat 67 ni, kalau terjemahan yang tuan-puan sekalian dengar tadi, seolah-olah macam understandingnya Nabi Musa ni akan tak patient lah. Macam no patient bila dealing with Khadir. So macam seolah-olah sabar tu tak ada bila dealing dengan Khadir. Itu adalah understanding based on terjemahan yang kita baca tadi. Tapi kalau kita go to the terms ataupun words yang Allah guna dalam ayat 67 in Arabic terms and Arabic punya perspektif, kita tak akan faham seperti yang kita faham tadi. Itu kalau kita macam faham tadi, saya ulang balik, apa yang kita faham tadi adalah kita akan nampak macam Nabi Musa akan hilang patient bila dealing with Khadir. Tapi Quran dan bahasa Arab mengatakan tuan-tuan sekalian, bukan Musa AS ni akan hilang totally patient dia, kesabaran dia. The patient, kesabaran is still there. Masih ada. Jatuh. Kan, kesabaran itu masih lagi ada. Cuma tidak meet the requirement yang diletakkan oleh Khadir. Faham tak faham? Contoh macam ni lah. Macam kita kan, bila kita nak minta seseorang tu sabar dengan kita, kita mesti nak tahu apa limit dia. Dan bukan sekadar kita nak tahu apa limit dia, kita mungkin barangkali ada KPI kita yang kita letakkan untuk mengatakan tindakan orang itu, okey, dia sabar. Dia sabar. Contohlah, mungkin barangkali dia sekadar buat muka je tuan-puan sekalian, kita kata dia sabar lagi lah. Ataupun mungkin barangkali dia mungkin membentak-bentak kakinya ke bawah, kita kata okeylah, dia tak bersuara, dia sabar lagi lah. So maksudnya ada orang yang mungkin barangkali dia tengok situasi orang mengentak-entakkan kaki bila berjalan, kita terus akan mengatakan tak sabar orang ni. Tak? Sebab mungkin dia lepas ditegur barangkali sebab dia tak boleh terima teguran, dia tak sabar dengan situasi itu, mungkin dia jalan, dia tak bersuara, dia tak melenting. Tapi tuan-puan sekalian, mungkin dia berjalan dan pergi satu tempat tu, dia akan hentak kaki dia kuat-kuat. Dia macam kita lah tuan-puan sekalian. Bila mak marah tuan-puan sekalian, kita tak puas hati dengan mak, kita tak jerit, tak jekah mak balik. Kita pun pergilah ke bilik kita tuan-puan sekalian dalam keadaan merajuk, kita jalan hentak kaki. So mak kita kata, hentak kaki tu, betul tak? So mungkin ada orang yang melihat peristiwa hentak kaki tu adalah peristiwa, oh ni tak sabar ni.
Tapi ada orang, mungkin dia melihat dalam perspektif yang berbeza, mungkin KPI dan ability kesabaran yang diletakkan dalam kepala untuk diukur itu mungkin tinggi. Dia kata, as long as budak tu dia tak jerit balik kat mak dia cuma hentak kaki je, ada juga sabar dia tu. Sabar lagi dia. Faham tak? So maksudnya, ayat 67 ni bukanlah dia nak bagi tahu Musa, when you deal with me, you punya passion, kau punya kesabaran akan totally gone. Aku tak maksudkan itu. Tapi FYI, for your information wahai Musa, aku ada KPI aku untuk nak tengok kamu ni sabar tak sabar. Tapi aku rasalah wahai Musa, kau tak boleh nak capai tahap sabar yang aku letakkan ini. Kau mungkin sabar. Sebab nanti aku lepas ni memang terbukti. Musa memang ada sabar tu. Tapi sabar yang diharapkan oleh Khadim, Musa tak boleh capai. Faham tak? Sebab saya nak bagi Tuan Puan sekalian clear, dalam cerita-cerita yang Tuan Puan sekalian akan baca selepas ini, Tuan Puan sekalian janganlah cepat buat kesimpulan kata, Musa pun tak sabar Ustaz. So kalau kita tak sabar tu biasalah, Nabi sehebat Musa pun tak sabar. Beware. Allah tak pernah nak mengaibkan Nabi-Nabi dalam Al-Quran. So pastinya cerita ini bukan cerita untuk mengaibkan Nabi Musa. Tapi cerita yang mungkin barangkali nak tunjukkan, Musa masih lagi ada sabar tu, cuma bila berhadapan dengan guru ada KPI dan ada standard dia. So yang Musa tak mampu buat bukan tak sabar. Yang Musa tak mampu buat adalah tak mampu capai tahap kesabaran yang ditetapkan oleh Khadir. Kalau faham, cuba komen faham. Saya nak bagi Tuan Puan sekalian clear this thing first. Barulah pemikiran kita baca cerita ni neutral. Tidak cepat. Musa pun tak sabar. Musa pun tak sabar. Okay. So kalau faham, cuba komen faham. Sekadar nak tengok Tuan Puan sekalian, boleh follow tak point saya nak sampaikan supaya faham tu. Okay, jelas. Azizah Abdullah faham. Yang lain? Faham So boleh So saya ulang. Musa bukan tidak sabar, tetapi Musa tidak capai standard sabar yang ditetapkan oleh Khadir. Sebab nanti Tuan Puan sekalian akan tengoklah apa standard dia. Sebab Musa ada sabar, tapi sebab standard dia ada letakkan depan ni standard dia. Standard apa? Nanti Tuan Puan sekalian akan tahulah. Nanti saya akan cerita pasal ni. Standard dia, jangan tanya soalan. Saya beritahu siap-siap lah. Standard nak tengok Musa ni sabar tak sabar, ada satu je. Kau mungkin boleh sabar tak ikut je aku ni wahai Musa. Tu sabar tu ada. Tapi standard sabar bagi aku selaku guru kamu wahai Musa adalah la tas'alni an syai'. Kau jangan tanya aku sepatah soalan pun. Hatta uhdithalaka minhu dzikra. Sehinggalah aku akan explainkan benda tu kepada kamu. So aku dah janji dah aku akan explain. So your job as my student, dan itulah piawai yang sabar yang aku nak nilai, kau jangan tanya soalan. Tu je. You can have patience in another way, but yang sabar aku nak tengok adalah, boleh tak kau ada resilient, daya tahan untuk not asking question dalam keadaan aku dah promise to you that I will explain to you later. Itu yang piawaian yang Khadir letakkan. So Tuan Puan sekalian kena baca molek statement lan tastati'a ma iya sabra. It's not mean that Musa tak ada sabar. Ada, cuma tak capai stand. Banyak kali saya ulang ni. Supaya Tuan Puan sekalian neutral baca cerita ni dan tidak menganggapan Musa sedang dilondihkan aibnya depan kita semua bila baca kisah. Ramai orang yang buat kesimpulan, Allah buka aib Musa dalam cerita ni. Kan Allah buka aib Musa ni. Allah sedang nak tunjukkan Musa tu ada tinggi lagi sabar dia, cuma tak capai standard je. Okay, tak capai standard. Okay, faham Okay, baik. Lan tastati'a ma iya sabra. Tu isu pertama. Saya nak cerita pasal bukan tak ada sabar langsung. Ada, cuma tak sampai standard. Poin kedua daripada ayat 67 ni Tuan Puan sekalian adalah yang Musa tak boleh nak capai standard tu sebab situasi ke ataupun sebab individu. Faham tak soalan saya? Contoh, dengan anak. Okey, dengan anak Tuan Puan sekalian, kita kadang-kadang jadi rasa nak marah anak, hilang sabar kita sikit dengan anak sebab kita tak sabar kita tu teruji disebabkan anak tu ke ataupun perbuatan anak tu. Cuba jawab soalan ni. Biasanya contohlah kita lose control. Mungkin barangkali tiba-tiba kita tertengking anak. Mungkin barangkali kita naik tangan sikit, kita cubit anak kita Tuan Puan sekalian.
Biasanya tindakan itu berlaku sebab teruji kesabaran kita atas faktor perbuatan anak ke sebab anak tu. Tu Puan Siti Zahra kata sebab perbuatan anak. Biasanya sebab perbuatan kan. Sebab something yang dia buat itu menguji sabar saya, maka saya pun cubit. Something yang dibuat oleh orang itu menguji sabar saya, maka saya pun tegur dia. Marah dia mungkin barangkali. Betul tak? Biasanya perbuatan. Tetapi Khadir bagi tahu kat Musa alaihissalam, sebabkan Khadir kan ada ilmu laduni yang disebutkan dalam ayat sebelum ni. Khadir bagi tahu, kau ni wahai Musa akan teruji sabar kamu bukan sebab situasi apa kau buat, tapi terujinya sabar kamu disebabkan aku. That makes this story interesting. Sebab kalau teruji sebab situasi, perbuatan, tingkah laku, maka itu dah biasa. Ramai orang yang teruji sama sebab perbuatan, situasi dan tingkah laku. Tapi now Allah nak bagi tahu, the highlight of the story adalah Khadir bagi tahu dekat Musa, yang menguji sabar kamu bukan perbuatan aku lepas ini, tapi yang menguji sabar kamu adalah aku. Aku ni. Sebab aku kesabaran kamu teruji. Bukan sebab perbuatan. Mana taknya tuan-tuan sekalian, di saat Musa alaihissalam dah jawab dia terpaling tahu tentang agama depan Bani Israel, dan Allah pula bagi tahu not you Musa, there are someone that know better than you. Ada seseorang yang lebih tahu lebih daripada kamu. So mestilah Musa dan kepalanya walau taat pada perintah Allah sekalipun, mestilah dia akan ada some hesitation. Siapa dia ni? Apa yang dia tahu yang aku tak tahu? Mesti akan ada keraguan. So persoalan siapa Khadir tu mesti bermain dalam fikiran. Kalau kita kata Pak Musa pun, siapa budak ni? Siapa Mamat ni? Betul tak? Mesti tak? Kerana tiba-tiba lah ada orang yang random datang jumpa kita, kata dia nak ajar sesuatu. Ada tak tuan-puan sekalian? Be sincere, jujur. Ada tak dalam kepala kita, kita akan jadi orang yang sangat-sangat reserve untuk nak percaya bulat-bulat pada cakap. Sebab kita nak tengok, siapa dia? Kan? Walaupun something yang dia deliver kepada kita tu something yang very right, sangat betul sekalipun, tapi sebab kita akan ada reserve sikit. Siapa kau? Kau siapa? Lulusan mana? Degree ke? Diploma ke? Asasi ke? Kan? Master ke? PhD ke? Setuju ke tak setuju? Ada tak tuan-puan sekalian this kind of reserve ada kat dalam diri kita bila kita berhadapan dengan seseorang yang random nak mengajarkan kita sesuatu? Khadir pada sisi Musa is a random person. Just Allah isyaratkan ada seseorang yang lebih tahu daripada Musa aja. Dan Allah suruh Nabi Musa learn from him. Nabi Musa taat ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, but yet logik tak as a normal human being, kita akan ada sedikit reserve pada new person dan mungkin kita rasa macam siapa dia tu juga mungkin barangkali akan menyebabkan kita akan teruji kesabaran. Setuju ke tak setuju? Kan? Setuju tak tuan-tuan sekalian? Siapa dia tu akan menyebabkan kita teruji kesabaran? Tambah-tambah lepas ni dia akan buat sesuatu. Tuan-tuan sekalian tahu tak apa yang Khadir akan buat lepas ni? Khadir bocorkan sampan. Khadir bunuh budak. Kan? Lepas tu, kau siapa nak buat benda macam ni? Faham tak? Dengan situasi begitu. Dia bocorkan sampai tengah-tengah laut saat lagi tuan-tuan sekalian. Kau siapa nak buat macam ni? Kau tahu tak kita tumpang siapa orang? Isunya adalah siapa? Lepas tu dia bunuh budak. Kau siapa nak pergi bunuh budak tu? Nampak tak? Kau siapa? So Khadir bagi tahu siap-siap ma'iyat. Nampak tak perkataan ma'iyat tu? Lan tastati'a ma'iyat. So dia nak bagi tahu highlight dia. Yes, betul situasi tu mungkinlah uji kamu sikit punya sabar wahai Musa, but ujian terbesar kamu sekarang ini adalah aku. Ma'iyat tu, ya tu. Aku adalah the biggest test for you right now. Sebab itulah kita selalu dengar kan, orang kata jangan tengok siapa yang berkata, tapi tengok apa yang diperkatakan. Walaupun konsep itu sudah selalu berlega-lega dalam konsep pembelajaran yang sepatutnya kita implement, but yet kita always judge book by its cover. Am right or not, wrong? Betul tak saya cakap? Walaupun kita selalu pesan, jangan tengoklah siapa, tengoklah apa yang disampaikan, tapi kita akan always judge book by its cover. Setuju ke tidak? Cuba komen sikit. Setuju tak teman sekalian? Kita akan always tengok siapa ya. Kau siapa? Betul tak? Setuju tak teman sekalian?
Komen sikit, sunyi saya seorang-seorang cakap. Sekejap tuan sekalian. Tuan sekalian mungkin tak lah kot, tapi poin saya adalah kebanyakan. Setuju tak? Oh, ada banyak komen saya tak perasan pula. Oh tak, oh ni. Okay, ada komen. Ya, setuju kan? Betul tak tuan sekalian kan? Itulah realitinya. Okay. So, kembali. Jadi tuan-puan sekalian, bila dah ayat 67 tu dia beritahu apa punca kenapa Musa akan teruji selepas ini. Lalu ayat 68 disambung oleh Khadir lagi, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Bagaimana engkau akan sabar terhadap perkara yang engkau tidak mengetahui secara meliputi? Kan? Satu dia bagi tahu, satu tadi puncanya sebab kau akan teruji kesabaran. Yang kedua adalah kau akan sabar macam mana wahai Musa, sedangkan situasi yang kamu akan lalui selepas ini adalah situasi yang kau tak tahu pun secara keseluruhan dia. So kau mungkin tahu, tapi based on what you see in front of your eyes, apa yang mata kamu lihat itu je yang kamu tahu. Tapi what's behind the thing that you see, sesuatu di belakang yang tersirat daripada apa yang kamu lihat, you didn't know. Kamu tak tahu. Kan? So disebabkan kamu tak tahu itulah wahai Musa, so wa kaifa tasbir, macam mana kau nak sabar? Kan kita ni kalau dalam keadaan tengah nak belajar, kalau tiba-tiba guru tu tengah duk initiate kita untuk nak mengetahui sesuatu, tiba-tiba dia tak bagi jawapan, dia tinggalkan persoalan. Sekalian boleh mute, ada bunyi jam loceng di situ. Okey, dah habis masa ke? Belum lagi kan? Okey, jadi tuan-tuan sekalian, tuh dia jadi macam tak sabar-sabarnya dapat jawapan dia. So dia kata macam mana nak sabar sedangkan kau tak tahu semua? Kalau kamu tahu hikmah, kalau bersabar selepas hikmah itu biasa. Tapi bersabar sebelum hikmah itu luar biasa. Saya ulang statement saya. Bersabar setelah mengetahui hikmah itu biasa. Tapi bersabar sebelum mengetahui hikmah itu luar biasa. Macam kita lah tuan-puan sekalian. Contoh, pam kereta accident. Kan? Dan kita tengok kereta kita kemek, orang tu pun kereta kita kemek. Kan? Tapi tuan-puan sekalian, kita pun marah-marah. Apa lawak dia? Kita marah-marah tuan-puan sekalian. Tapi kita lupa. Lepas lama kita bertenang, berfikir, mujur kereta je yang kemek. Kita ni masih lagi hidup. Saya hidup, tak ada kemalangan jiwa, tak ada kemalangan nyawa. Kita pun bertenanglah balik, tuan-puan sekalian. Maka bolehlah kita bersabar dengan situasi kereta kita yang remuk tadi sebab fikir, saya masih lagi hidup. Tapi cuba sebelum kita berfikir pasal kita masih lagi hidup tu, sebelum jumpa hikmah kita masih hidup tu, macam mana kita? Kita melenting lah, kita marah lah, betul tak? Sebab tu saya buat statement tadi tu. Bersabar sebelum daripada hikmah itu luar biasa, tapi bersabar setelah hikmah itu biasa. So sekarang ni Khadir nak bagi tahu macam mana kamu boleh sabar sedangkan hikmah ni kamu tak tahu lagi. So sekarang ni tuntutannya adalah aku nak kau bersabar bukan setelah hikmah ditunjukkan. Aku nak kau bersabar sebelum hikmah ditunjukkan lagi. So can you do that? Kan? Boleh ke kamu buat benda tu? So itu yang ditanyakan oleh Khadir kepada Musa. Lalu tuan-puan sekalian, ayat 69 Nabi Musa pun respon lah. Qala satajiduni insya'allahu sabiran wala a'si laka amra. Nabi Musa pun berkata kepada Khadir yang seolah-olah menampakkan yang dia tu ada kemungkinan tak boleh sabar. Maka Nabi Musa pun katalah, engkau akan dapati insya-Allah orang yang sabar dan engkau akan dapati aku insya-Allah orang yang sabar dan aku tidak akan membantah sebarang perintahmu. So Musa macam bagi jaminan lah sekarang ni. Dia kata, wahai Khadir, kau akan dapati aku ni orang yang paling sabar. Okay? Aku ni orang yang paling sabar. InsyaAllah. Yang ni juga satu benda yang sangat mahal yang ditunjukkan oleh Nabi Musa. Setelah, kalau tuan-puan sekalian masih ingat lagi masa kita tadabbur kisah pemuda Al-Kahfi dulu, kan Allah ada pesan kepada kita, jangan kamu katakan kamu akan lakukan sesuatu itu esok, melainkan kamu sebutkan illa ayyasha Allah, melainkan semua itu atas kehendaknya Allah ataupun izin Allah. Betul? Kita ada belajar tentang konsep insya-Allah dalam cerita pemuda Al-Kahfi sebelum ni. So sekarang ni Nabi Musa AS sedang tunjukkan kepada kita semua yang dia sekarang ini tidak memberikan konfirmasi ataupun satu jaminan yang dia akan sabar, melainkan dengan mengatakan
InsyaAllah. Okay, insyaAllah. Okay. Cuma saya tak pasti, masa saya tadabbur tentang insyaAllah dulu, saya ada explain tak tuan-puan sekalian, beza di antara insyaAllah dengan biidnillah. Dah ke belum? Saya dah explain ke belum? Sebab banyak orang macam nampak biidnillah dengan insyaAllah tu sama. Bahkan insyaAllah sepatutnya terjemahan literal maksudnya adalah semuanya dengan kehendak Allah. Kan? Dengan kehendak Allah. Dengan kehendak Allah. Itu insyaAllah. Tapi hari ini orang bantai insyaAllah terjemahannya dengan izin Allah. Sedangkan dengan izin Allah, bahasa Arabnya adalah biiznillah dan digunakan juga dalam Al-Quran. Kan? Tepaskan contoh. Saya dah explain belum? Cuba tepaskan komen sikit. Saya dah pernah huraikan ke belum tentang beza di antara insyaAllah dengan biiznillah. Sebab hari ini orang dapat insyaAllah tu dengan izin Allah. InsyaAllah tu juga biiznillah macam sama. So adakah sama? So kita nak discusskan. Kalau dah pernah explain, saya tak explain dah. Kalau belum pernah explain, saya akan explain. Cuba komen sikit. Oh belum. Okay. Biiznillah. Sekejap. Okay. Contoh, tuan-puan sekalian, perkataan biiznillah. Okay. Belum Okay. Kalau belum, saya explain sikit. Contoh perkataan biiznillah. Allah gunakan dekat dalam ayat ke-97. Surah Al-Baqarah. Qala man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biiznillah. Katakanlah wahai Muhammad, sesiapa memusuhi Jibril, maka sebabnya ialah kerana Jibril itu menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah. So Allah guna perkataan biiznillah. Allah guna biiznillah tu tuan-puan sekalian, bukannya perkataan-perkataan kosong lah. Maksudnya bukannya ni pun ciptaan orang Melayu. Tak, biiznillah Allah guna dalam Quran. So insya-Allah ada, biiznillah ada. So apa beza dia? Okay, apa beza dia, beza insya-Allah dengan biiznillah? Bezanya tuan-puan sekalian adalah kalau Allah guna biiznillah, ianya bermaksud hanya Allah je yang boleh buat benda tu. Tanpa ada campur tangan dan usaha daripada manusia. Saya ulang. Kalau biiznillah, dia adalah satu bentuk situasi yang hanya berlaku dengan kuasa Allah je tanpa campur tangan manusia. Contoh, tuan-puan sekalian, kalau tadi turun Quran dalam hati Nabi, ada ke campur tangan manusia yang boleh turunkan Quran, tuan-puan sekalian? Tak boleh. Itu adalah biiznillah, dengan izin Allah. Tapi kalau insya-Allah, tuan-puan sekalian, dia ada campur tangan manusia. Contoh, ni Nabi Musa ni nak bersabar dengan situasi, nak kena nak berhadapan dengan situasi, nak kena bersabar dengan Khadir yang nak mengajarkan ilmu kepada dia. Betul tak betul? So perlukan tak side daripada Musa untuk bersabar? Yes, dia perlukan juga effort dia. So selebihnya juga atas izin Allah tu, atas kehendak Allah jugalah dia boleh sabar tak sabar tu. Tapi dia ada influence ataupun pengaruh daripada kerja buat manusia. So bila ada pengaruh kerja buat manusia, maka insya-Allah yang digunakan. Tapi kalau tak ada campur tangan manusia, maka biiznillah digunakan. Boleh. So tuan-puan sekalian, kalau tuan-puan sekalian katakan contoh hidup esok hari. So kalau nak cerita pasal esok kita hidup, kita nak kena sebut insya-Allah ke biiznillah? Cuba tuan-puan sekalian komen. Kalau tuan-puan sekalian jawab betul, masing tuan-puan sekalian faham. Contoh kalau cerita pasal hidup pada hari esok, biiznillah ke insya-Allah? Yang paling tepat. Cuba komen. InsyaAllah Ustaz. Biiznillah ke insya-Allah? Kalau hidup hari esok, Campur itu tak dicampur. Jadi dia biiznillah. Biiznillah. biiznillah kan? So kalau hidup pada hari esok, yang tepatnya adalah biiznillah. Okay, cepat contoh ada lagi satu kalau tuan-puan sekalian nak tengok. Memang ada cerita pasal hidup hari esok ni, memang Allah kata biiznillah. Allah akan sebut insya-Allah. Sekejap saya tengok ayat apa. Sekejap ni. Mana ayat tu? Mana ayat tu? Sekejap. Allahumma salli Muhammad. Saya tak jumpa lah pula ayat tu tuan-puan sekalian. Tak jumpa. Tapi tak apa. Tapi kalau situasinya adalah hidup pada hari esok, sebab itu adalah ketentuan Allah je. Tak ada daya dan upaya tuan-puan sekalian. Hatta surah Al-Mulk yang kita baca setiap malam tu pun bagi tahu, kalau aku hentikan bantuan, salah satu tafsirannya adalah
kalau aku tak bagikan kamu kehidupan, ada tak tentera lain yang boleh datang bantu kamu untuk terus memberikan apa yang telah aku tarik? Contoh Allah tarik kehidupan daripada kita. Ada jundun minallah ke? Ada jundun, macam mana ayat dia tu? Allah kata, ada tak tentera-tentera lain? Kan? Awalam yara ila tayri faqam safatin wa iqbil ma yumsikuhunna illa rahman in kanu amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. Ada ke tentera lain selain daripada Ar-Rahman yang boleh bantu kamu kalau Allah tarik semua nikmat yang Allah berikan? Maka ada tak jundim, ada tak tentera-tentera lain? Nescaya tidak akan ada, tuan-tuan sekalian, kerana Allah tarik semua benda tu. Termasuklah kehidupan, maksudnya salah satu. Kan? Jadi bila cerita pasal kehidupan hari esok, lusa, tulak, bulan depan, esok dan sebagainya, tuan-tuan sekalian, itu adalah biiznillah, sebab dia no campur tangan manusia. Kalau manusia campur tangan sekalipun, tuan-tuan sekalian, tidak memberi impact, tidak menentukan implikasi yang tepat pun. Contoh, ada tak tuan-puan sekalian kalau kata, okey Ustaz, untuk menjamin hidup hari esok, saya kena menjaga kesihatan. Ada tak orang yang sihat elok tu badan dia, tuan-puan sekalian, meninggal? Dalam keadaan tidak diteriskan pun oleh mungkin barangkali dia tak ada sakit, tak ada apa, tak ada angin pun meninggal. Ada tak ada? Ada. Ada orang yang tuan-puan sekalian yang sudah sakit banyak perkara dekat badan dia, tapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak menatijahkan dia mati. Jadi kalau kata, oh Ustaz, saya jaga kesihatan, itu penentu kehidupan. No, itu bukan dia. So kehidupan ini adalah mutlak daripada Allah. So jawapannya adalah bila mana kita berhadapan dengan tentang ramalan kehidupan kepada hari esok-esok, itu adalah iznillah, bukan insya-Allah. So situasi Nabi Musa maksudnya ada campur tangan dia. Okey, maka insya-Allah. Kalau tak ada campur tangan manusia, biiznillah. Garit? Boleh beza dah lepas ni? So harapnya tuan-puan sekalian bila nak komen dekat Facebook ke ataupun komen kat WhatsApp lepas ni nak guna insya-Allah ke biiznillah, tuan-puan sekalian dah boleh differentiate dah. Dan okey, insya-Allah. Okey, sambut. Tanya. Okey, sila. Macam rezeki itu macam mana? Kalau kita tak usaha, kita duduk aja. Adakah itu insya-Allah biiznillah? Okey, kalau rezeki insya-Allah ke biiznillah? Okey, saya nak tanya tuan-puan sekalian, nak tengok faham tak faham dulu. InsyaAllah ke biiznillah kalau rezeki? Kalau tadi mati tu tak ada dah. Memang Allah lah. Kan? Kalau rezeki, kita nak kata biiznillah ke insyaAllah? Kalau ikut sebutan yang tepat. Sekejap, saya cari ayat dia. Sekejap. Oh, ada komen dah. InsyaAllah. Lain-lain, ada lagi tak yang kod-kod dia ada? Oh, saya rasa ini kod jawapan dia. InsyaAllah Sekejap. Bismillah. Okey, bukan ni juga. Sekejap. Saya sebenarnya tak jumpa ayat ni. Tapi ayat tu ada. Tapi tak ingat ayat berapa. Itu silapnya. Okey, bismillah. Kalau jumpa, alhamdulillah. Sekejap. Jumpa datang ni. Sebab dia keyword saya tu. Sebab dia banyak sangat. Nak kena cari satu ambil masa. Tapi tak apa. So jawapan dia, kalau rebab rezeki tadi Hajah yang bertanya, saya tak sempat tengok siapa nama Hajah yang bertanya tadi. So kalau bab rezeki, dia lebih tepat kepada insya-Allah. InsyaAllah. Tetapi tuan-puan sekalian, ada juga ayat yang mengisyaratkan dia boleh juga digunakan biiznillah. Okay. So maksudnya, insya-Allah pun ya, sebab ada juga mengisyaratkan insya-Allah dalam Al-Quran, tapi ada juga mengisyaratkan biiznillah digunakan dalam Al-Quran untuk dalam bab rezeki. Sebab kalau kita terus meletakkan rezeki itu semata-mata ada campur tangan manusia saja baru dapat rezeki, maka tuan-puan sekalian, Allah berupaya memberikan walaupun tidak ada usaha daripada kita. Tapi pasti Allah tidak akan mensia-siakan usaha daripada orang yang berusaha. Tapi Allah berupaya memberi kepada rezeki pada seseorang walaupun orang tu tidak berbuat apa-apa. Contoh, tuan-puan sekalian, saya tengok almarhum, bila teringat tu rasa sebab selalu. Okay, almarhum anak buah saya. Almarhum anak buah saya, tuan-puan sekalian, dia tahu tak CP? CP ni cerebral palsy. So sedari kecil dia ni, tuan-puan sekalian, dia tak, memang bedridden, dia tak boleh, dia membesar macam biasa, badan dia membesar macam biasa, tuan-puan sekalian, cuma dia terlantar.
Dia punya kaki tu sentiasa mengejung. Untuk puaskan, kalau kaki kita boleh begini lah, menapak begini kan, dia kaki dia terkejung je gini. Kalau kita nak dirikan dia, untuk puaskan, gini kaki dia, dia tak ada nak gini kan. Lepas tu kaki dia kurus. Untuk puan sekalian, kalau tengok dia punya tu macam otot dia tak develop kan. Badan dia develop so well, tangan dia untuk puan sekalian develop so well, but dia punya kaki tu kurus untuk puan sekalian, kurus je. Dia non-verbal, dia sekadar boleh menjerit je gitu je, tapi dia tak boleh nak menyebutkan suku kata. So cerebral palsy, dan meninggal dunia tu puan sekalian sebab ada jangkitan kuman kat paru-paru bawa pada tahun 2022 ke 23. 2022. Okey, 2022. So tuan-puan sekalian, apa yang berlaku adalah takdir Allah. Bila saya tengok keadaan orang macam ni, kita kata macam yelah, kita kata macam yelah, itulah mungkin barangkali takdir kehidupan dia. Tapi tuan-puan sekalian nak tahu tak apa yang berlaku dekat anak buah saya ni? Simpanan dia, duit dia tu, yelah, dia bukannya orang yang kena cari duit, nak kena berusaha untuk mendapatkan pendapatan dan sebagainya, tuan-puan sekalian. Hatta abang saya, tuan-puan sekalian, pada waktu itu tidaklah hidup senang mana. Kan, hidup senang mana. Tapi ada anak yang, masa tu abang saya pula duduk tingkat 2 yang tidak ada lift nak pergi ke rumah, tuan-puan sekalian, memang kena angkut. Kalau bawa dia pergi rawatan, so daripada bawah naik-naik ke atas tu memang kena angkut, kena angkat. So bayangkan masa dia umur 6 tahun, 7 tahun, dia punya badan macam budak tu, nak kena angkat 6 tahun, 7 tahun, tuan-puan sekalian, naik ke atas, tuan-puan sekalian, naik ke atas. Jadi pada waktu itu agak payah. So abang saya tak berapa nak senang mana. Tapi setakat saya tengok, abang saya tak pernah berhenti provide the best treatment untuk dia. Dan saya terfikir, dengan gaji abang saya, dengan akak ipar saya tak bekerja, saya kata tak boleh kot nak bagi this kind of treatment dalam keadaan this kind of income je yang ada. Tak boleh. Tapi qadar Allah, tuan-puan sekalian, takdir Allah, hamba Allah yang dilihat terlantar dekat atas katil, Allah buktikan tanpa dia berusaha untuk dia mendapatkan rezeki, Allah murahkan rezeki dia. Ada je orang yang bagi, tuan-puan sekalian, tanpa henti sampai dapat tampung kos untuk perubatan dia, tuan-puan sekalian, dalam keadaan the best treatment, bukannya asal treatment, the best treatment. All perspective of treatment dilakukan, tuan-puan sekalian. Hemopati dia pergi, yang treatment fisio pergi. Kalau ikut nak kena bayar dekat begitu, memang tak cukup duit abang saya. Tapi itu buktikan, Allah membuktikan yang biiznillah boleh berlaku pada rezeki. Walaupun dia tidak boleh nak berusaha cari, tapi orang datang-datang nak bagi tu bukan bagi kat abang saya. Bagi kat dia. Diniatkan untuk bagi pada dia. Maksudnya, walaupun dia tak boleh bergerak, walaupun dia terlantar atas katil, rezeki masih lagi Allah berikan. Okay? So, bukanlah bermaksud, kalau macam tu saya nak percaya, saya nak tunggu je lah sampai saya dapat rezeki. Tak, usaha tu kena usaha juga. Tetapi tuan-puan sekalian, tanpa dinafikan Allah berkuasa untuk memberi. Walaupun kita tidak berusaha. Okay, boleh setakat ni tuan-puan sekalian? Okay, so they can be two. Dia boleh jadi dua-dua. Tapi yang terbaiknya, hal jazaa'ul ihsan illa bil ihsan. Allah tak pernah mensia-siakan orang yang buat baik. Kalau kita buat ihsan, Allah bagi ihsan. Kalau kita buat baik, Allah pasti akan bagi baik pada kita. Boleh So itu adalah perbezaan. Asasnya itulah tuan-puan sekalian, beza biiznillah dan juga insya Allah. Okay, saya rasa nak kena tutup dah ni sebab saya 10.25 ada satu meeting 10.30. So saya perlukan 5 minit untuk nak set up flow of thoughts untuk meeting. So tak apa tuan-puan sekalian, kita tinggal lagi lebih kurang 6 minit. So kita sambung tadi ayat ke-69. So akhlaknya, bagusnya Nabi Musa AS, dia tidak terus berserah. Allah bagilah, kalau Allah bagi sabar. Tak, dia menggunakan kekuatan resilient yang ada kat diri dia, dan dia juga minta Allah be with him, bersama-sama dengan dia untuk mengeluarkan sabar itu. Maksudnya dia tidak sekadar seorang yang macam, yalah Allah nak bagi dah, tak bagi tak apalah. Tak. Dia sendiri menggunakan nikmat yang Allah berikan kepada dia untuk mengeluarkan potensi sabar tu. Selebihnya Allah yang mampukan. Sebab tuan-puan sekalian, memang bab kesabaran ini memang perlu disebutkan insya-Allah. Sebab Allah sendiri pun memang minta kita dengan segala potensi kita ada, gunakan dulu. The moment kalau potensi itu tidak memampukan juga untuk kamu sabar, maka Allah akan melengkapkan kekuatan. La haula wala quwata illa billah. Allah akan berikan kekuatan kepada kita
untuk kita mencapai tahap kemampuan itu. Kan? Betul ke Ustaz? Guna dulu kita punya. Bukan kena minta dengan Allah dulu ke baru kita guna usaha kita. Tak. Allah ikut apa yang Quran sebut. Kamu ada kemampuan, guna dulu. Sebab Allah juga yang bagi kekuatan tu. Maksudnya from Allah juga. Gunakan kekuatan yang kamu dah diberikan oleh Allah. Potensi yang telah diberikan oleh Allah. Dan the moment you cannot go with your own potential, then ask from me. Minta Allah bantu untuk sempurnakan kekuatan yang telah kamu gunakan tadi. Dalilnya apa? Betul ke Ustaz? Kena guna apa kita ada dulu dan baru minta dengan Allah. Kenapa tak minta dengan Allah dulu baru kita guna apa yang kita ada? Dalilnya ataupun surah At-Tin, surah Al-Fatihah, dalilnya menunjukkan memang Allah suruh kita jadi orang yang menggunakan nikmat, jangan jadi kufur nikmat. Sebab tu Allah sebut laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Demi sesungguhnya kami telah menjadikan makhluk itu dengan sebaik-baik potensi. Ahsani taqwim bukan bermaksud sesempurna kejadian, tapi ahsani taqwim bermaksud sebaik-baik potensi Allah ciptakan manusia. Kalau tuan-puan tonton TV Hijrah, saya boleh lepas tadabbur surah At-Tin. Saya ceritakan pasal ahsani taqwim, bermaksud Allah occupy kita dengan sebaik-baik potensi. Bukan cerita pasal sempurna punya kejadian. Sebaik-baik potensi. So Allah kata bila kamu ada potensi yang baik, guna. Sebab kalau kamu tak guna, thumma radadnahu asfala safilin. Kamu tak guna potensi yang Allah berikan kepada kamu, Allah akan merendahkan kita di tempat yang paling rendah. So kamu tak akan dapat mencapai kemajuan, kamu tak akan menempah kemuliaan sebab kamu dah diberikan nikmat tapi kamu kufur. Kamu tak guna nikmat yang Allah berikan. Allah bagi akal berfikir, Allah bagi badan untuk bekerja tapi kamu tak guna, kamu kufur nikmat kepada Allah, asfala safilin. Allah akan rendahkan kita serendah-rendahnya. Sama juga Nabi Musa sedang tunjukkan sikap, Allah dah bagi aku keupayaan ilmu-ilmu yang ada sebelum ini untuk aku gunakan, utilize untuk aku menatijahkan sabar. Tapi kalau aku tak guna, kalau aku tak guna, maka kufurlah nikmat. Sebab itu Nabi Musa kata, insya-Allah sabiran. Dengan apa yang pernah Allah kupai pada aku, insya-Allah kau akan natijahkan sabar. Tapi kalau aku tak mampu, Allah akan tolong. Itu maksud insya-Allah. Dia bukan sekadar minta atas kehendak Allah, tapi kita minta Allah be with us dalam perbuatan ataupun tindakan yang kita nak hasilkan, yang kita nak usahakan. So tidaklah berlaku perbuatan yang kita nak buat ni atas kita je, atas pilihan kita je, tetapi ataupun atas kudrat kita je. Tapi kita yakin pada setiap kemampuan yang telah mencapai satu kejayaan, itu semua ada kerja dan tangan-tangan Allah yang bekerja bersama-sama dengan kita. So kita tidak akan mudah mengambil kredit bila berlakunya sesuatu kejayaan dengan usaha yang kita lakukan. Tak mudahlah kita akan ambil kredit, ini semua sebab saya, ini semua sebab saya. Sedangkan insya-Allah tadi kita yakin, saya guna nikmat yang Allah berikan kepada saya, potensi yang Allah berikan kepada saya, tapi ada benda-benda yang saya terlepas pandang, Allah yang lengkapkan benda yang saya tak mampu nak buat. Maka itu adalah hasil daripada Allah yang izinkan. Jadi kita tak akan kata sebab saya, tapi sebab Allah. Sebab keupayaan tadi pun Allah yang bagi, potensi tadi pun Allah yang beri, kan? So itu adalah tuan-puan sekalian, insya-Allahu sabiran. Dan dia menyebutkan la a'si laka amra. Aku tidak akan membantah sebarang perintahmu. So itulah disebutkan tuan-puan sekalian. Maksudnya dia dah memberikan komitmen. Ini juga satu sikap yang terakhir daripada saya. Dalam bentuk ilmu tuan-puan sekalian, dia tidak boleh satu pihak je yang bersemangat. Guru, insya-Allah kita doakan semua guru-guru di Malaysia, tak kira subjek apa dia ajar, bidang apa yang dia ajar, kita doakan mereka adalah orang-orang yang sentiasa diberikan seluruhan dan komitmen untuk nak mengajar anak-anak bangsa dan juga termasuk kita. Saya pun masih lagi belajar tuan-puan sekalian. Tetapi dia tak boleh benda tu berlaku satu pihak. Guru je yang bersemangat untuk mengajar. Tapi pelajar seperti Nabi Musa menunjukkan, dia pun sedang nak tunjukkan komitmennya kepada guru. So bila komitmen guru bergabung dengan komitmen pelajar, dia akan menghasilkan pendidikan yang berkualiti. Okey? Pendidikan yang berkualiti. So itulah dia tuan-puan sekalian yang kita bincangkan pada hari ini. So alhamdulillah banyak juga ayat yang kita boleh go through, bermula daripada ayat 61 sehingga ayat 69. So basically kita di babak tawaran Nabi Musa masa dia nak pergi berjalan dengan Khadir. So lepas ni kita nak dengar pula ayat yang ke-70. Ayat 70 kita akan dengar respon Khadir. Sebab dia sekarang dah menyatakan komitmen. Musa kata, okey, aku akan sabar, insya-Allah sabiran, wala a'silaka amra, aku akan bagi komitmen aku tak akan membantah segala apa yang telah kau tetapkan kepada aku. Dalam arti kata, kalau ada apa-apa syarat, wahai Khadir, kau sebutkan kepada aku, la a'silaka amra, aku takkan membantah sebarang syarat yang kau tetapkan kepada aku. Sebab macam itulah.
Okay. So ini juga cerita berkenaan dengan komitmen seorang pelajar terhadap gurunya. Okay. So itu yang terbaik. Jangan guru semangat tapi anak murid macam sambil lewat. Tak boleh. Kita kena dua-dua. Guru semangat, anak murid yang committed. InsyaAllah pembelajaran akan berkualiti. Okay. So kita berhenti dulu dekat ayat ke-69. So nanti kita sambung pada bulan depan. Kalau tak ada aral, kita sambung ayat 70 InsyaAllah. So tuan-puan sekalian boleh catat sama-sama dengan saya pun tengah catat. Kita sambung ayat 70 pada bulan depan. So nanti kalau kata saya tiba-tiba lah ada something berlaku kat iPad saya ke, tiba-tiba tuan-puan sekalian boleh ingatkan. Sebab tu saya catat, tuan-puan sekalian pun catat. Kita akan sambung ayat 70 on the next month. InsyaAllah. Boleh Jadi wallahu a'lam bissawab. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak tuan-puan sekalian. Terima kasih pada Saqafah Center yang sentiasa bersabar menjejak tarikh dan waktu lapang saya. Dan terima kasih. Sama je. Cerita Ustaz sama dengan adik angkat sakit yang sama. Bismillah, sangat murah rezeki bila almarhumah wadat. Betul. Saya tak dapat nafi. Saya memang tengok keajaiban rezeki Allah pada abang saya dan juga anak buah saya tu, almarhumah anak buah saya. Sebab Allah tak pernah biarkan dia macam tu. Ada je. Saya memang melihatlah keajaiban rezeki Allah tu pada situasi tu. Alhamdulillah, Allah tunjukkan kepada saya bukti yang Allah sentiasa menjaga rezeki manusia. Allah tak pernah tinggalkan manusia terkontang-kanting dalam keadaan tidak ada sambekalan untuk disurvive kat muka bumi ni. Okey. So tuan-puan sekalian, cukup sekalian tu daripada saya. Yang terakhir saya nak jemput tuan-puan sekalian, nanti pada bulan 12 Tadabbur Center akan langsungkan satu program namanya Convention Tadabbur, insya-Allah, bertujuan untuk nak mencipta satu disiplin tadabbur Al-Quran yang sistematik. Sebab kadang-kadang sekarang tuan-puan sekalian dengan pelbagai institusi yang makin banyak tumbuh di Malaysia, yang sana sini orang klaim ini tadabbur. So dalam program tu nanti 14 bulan 12 saya boleh sebutkan awal-awal, nanti saya akan maklumkan bila dan detailnya. 14, 12 tuan-puan sekalian, dalam program tu nanti kita akan belajar apa disiplin asas tadabbur supaya bila kita dengar orang kata tadabbur, kita tahu dah apa yang perlu kita akan dapat dalam sisi tadabbur. Dia lain daripada apa yang tuan-puan sekalian pernah ikuti saya punya kelas-kelas berkaitan dengan asas tadabbur. Dia lebih kepada apakah orang kata apa, kaedah tadabbur yang sesuai untuk orang awam, plus kita nak tahu apa hala tuju tadabbur untuk diri kita. Sebab ada orang yang berakhir dengan tadabbur itu, dia berakhir dengan kekaguman kepada individu ataupun institusi. Sedangkan tadabbur dia tidak akan membawa manusia untuk taksub kepada makhluk, tapi dia akan bawa manusia taksub kepada Allah dan kebenaran sahaja. Kalau kita hari ini jadi orang yang fanatik dengan seseorang kerana keupayaan dia menyampaikan tadabbur yang kita suka, itu bukan tadabbur. Okay, itu bukan tadabbur. So nanti kita akan bincangkan nanti 14 dan 15. Detail program nanti kita akan umumkan nanti, insya-Allah. Saya nak jemput tuan-puan sekalian beramai-ramai memeriahkan program 14 hari bulan 12 nanti, insya-Allah. So terima kasih semua tuan-puan sekalian. Saya rasa cukup sekadar tu. Minta maaf kalau ada kekurangan kesilapan dari pihak saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ma'as salamah wal liqa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.